السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. اما بعد Terima kasih kepada tuan guru si yang berusaha Ustaz Masri sahabat saya yang mengetuai Al-Kahfi ahli jentan kuasa ustaz-ustaz hadirin hadirat mukminin dan mukminat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita dapat bersama pada hari ini dan insya-Allah tajuk yang diberikan kepada saya adalah Salat jemaah. salatul jamaah. Okey. Kita tengok kepada nota yang diberikan kepada tuan-tuan dan puan-puan itu Pertama sekali, sebelum kita nak berbicara tentang hukum salat jamaah Kita kena tahu dulu hukum salat berjamaah Bila sebut salat berjamaah, hukum salat berjamaah ni maksud salat berjamaah fardu Salat fardu secara berjamaah Apakah hukumnya? Di sana ada tiga pandangan ulama berkaitan dengan masalah ini Pandangan yang pertama ialah pandangan yang mengatakan Salatul jamaah fardu kifayah Salat jemaah, salat jemaah ini adalah fardu kifayah Kecuali salat jumaat lah Salat jumaat wajib ha, Fardu a'in bagi yang, Dengan syarat-syarat yang dinyatakan oleh fuqaha Tapi salatul jamaah Salat fardu berjemaah ini Bagi sebahagian ulama' Iaitu madhab syafi'i dan sebahagian ulama' yang lain Mengatakan ia adalah fardu kifayah Apa maksud fardu kifayah? Kalau dalam sebuah kampung ada masjid Sebahagian telah melaksanakan salatul jamaah Maka gugurlah kewajipan tu pada orang lain. No, gugurlah kewajipan tu pada orang lain. Baik, itu uh, madhab mazhab Syafi'i. Adapun sebahagian ulama seperti mazhab Hambali, mereka mengatakan salat berjamaah ini bagi orang yang bukan musafir dan bukan perempuan. Maksud lelaki lah yang baligh adalah fardu ain. Tetapi dia bukan syarat sah. Maksudnya kalau solat bersendirian di rumah tanpa uzur itu sah tetapi dia telah berdosa kerana dia tidak melaksanakan salatul jamaah. Okey. Itu pendapat mazhab Hanbali lah. Baik, manakala majoriti ulama mengatakan salat berjamaah ini adalah sunat muakkad. Ketiga-tiga pandangan ini ada dalil masing-masing. Ha? ada dalil masing-masing. Dalil yang sama tetapi cara memahami dalil itu berbeza. Kita tengok. Dalil bagi setiap pendapat. Ha? Hujah yang mengatakan ia adalah fardu ain. يلا لسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم: ليس صلاة اثقل على المنافقين من الفجر والعشاء ولو يعلمون ما فيهما لاتوهما ولو حبوا، لقد هممت ان امر المؤذن فيقيم ثم امر رجلا يؤم أم الناس ثم اخذ شعلة من النار فاحرق على من لا يخرج الى الصلاة بعد. Yang bermaksud tidak ada salat yang lebih berat ke atas orang munafik melainkan salat uh, fajar dan salat insya kalaulah mereka tahu pahala yang di yang diletakkan oleh Allah di dalam dua salat ini mereka akan mendatanginya walaupun dalam keadaan merangkak sesungguhnya aku bercita-cita untuk memberikan arahan kepada muazzin untuk mengikamahkan salat kemudian aku akan arahkan Aku bercita-cita untuk mengarahkan seorang lelaki menjadi imam kepada kepada ramai manusia. Kemudian aku akan ambil api dan membakar bagi orang membakar rumah bagi orang-orang yang orang yang tidak datang salat lepas pada tu. Masuk kalau dengar dengar azan, dengar iqamah, dengar azan lah. Disebut dengar azan tetapi tidak datang, Nabi kata boleh bakar rumah. Jadi ini menunjukkan fardu ain. Ini menunjukkan benda ni fardu ain lah. Seriuslah Nabi ni. Kalau benda ni benda sunat takkan sampai nak bakar. Okey. Abdullah Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, "Laqad رَأَيْتُنَا wa ma yatakhallafu الصَّلَاةِ salah illa munafiq qad 'ulima nifaquhu aw marid. In kana al-marid la yamshi bayna rajulain hatta as-salah." وقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم علمنا سنن الهدى وإن من سنن الهدى الصلاة في المسجد الذي يؤذن فيه أو يؤذن فيه maksudnya aku telah melihat di zaman kami yang mana tiada seorang pun yang meninggalkan salat jemaah kecuali orang munafik yang telah dikenali sifat munafiknya ataupun orang yang sakit orang yang sakit akan berjalan dipimpin dengan dua orang lain sehingga dapat menghadiri salat jemaah. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengajar kami sunan al-huda, sunnah yang membawa kepada hidayah. Sesungguhnya sunnah yang membawa kepada hidayah ini ialah datang ataupun salat berjemaah di masjid bagi tempat ataupun bagi masjid yang diazan padanya. Okey? Baik. Dalam riwayat lain disebut, "Lau annakum sallaitum fi buyutikum kama yusalli hadzal mutakhallif fi baitihi, la taraktum sunnata nabiyikum walau law taraktum sunnata nabiyikum la Kata Ibn Mas'ud, "Kalau kamu salat di rumah kamu seperti mana orang yang tidak datang berjemaah di masjid, salat di rumahnya, maka kamu akan meninggalkan sunnah nabi kamu. Kalau kamu tinggalkan sunnah nabi kamu, kamu akan sesat." Okey? Baik. Uh, di sana ada lagi dalil yang mengatakan An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qaal atan nabiyya rajulun a'ma faqala ya rasulullah innahu laysa liqa'id yaquduni ila al masjid fasala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay yurakhis lahu fayusalli fi baitih farakhas lahu falamma walla da'ahu faqala hal tasma'u nidaa bis salah qala na'am qala fa ajib ada seorang lelaki buta datang bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia mengatakan wahai Rasulullah, aku tak ada orang yang nak bawa aku pergi ke masjid. Sebab dia buta kan. Dia perlukan kepada orang yang bawa dia ke masjid. Maka dia minta kepada Nabi rukhsah untuk tidak datang di masjid dan salat di rumah. Baik, maka Nabi pun memberikan dia rukhsah. Kemudian daripada itu bila dia berpaling je pada Nabi, Nabi panggil dia balik. Nabi kata hal tasma'un nida. Dengar tak azan? Dengar azan? Dia kata dengar. Nabi kata fa'ajib. Kalau macam tu kena pergi masjid. Okey. Semua ni semua dalil-dalil ni menunjukkan salat berjemaah di masjid tu bagi lelaki yang balik yang bukan musafir adalah wajib. Okey. Dalilnya apa? Nabi SAW ingin membakar rumah orang yang tidak hadis salat berjemaah dan ada hadis tadi, ada hadis hadis tadi kata meninggalkan salat jemaah ni adalah sifat orang munafik. Ha, sifat orang munafik. Manakala dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak memberikan susah kepada lelaki buta. Ada satu lagi dalil yang digunakan oleh mazhab ni dia kata kalau salat berjemaah ini tidak gugur walaupun dalam perang. Apatah lagi dalam keadaan tak perang. Kan? Dalam perang pun kan ada salat khauf kan? Salat berjemaah dalam keadaan perang. Jadi kalau tak perang takkan tak ada salat jemaah. Okey, itu dalil yang mengatakan ia fardu ainah Baik. Daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anha Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ini dalil yang mengatakan ia bukan fardu ain. Nabi kata salatul jamaah afdal min salatil fadh bi sab'in wa ishrina darajah. Ha? Salat berjemaah afdal Berbanding solat bersendirian 27 kali ganda Para ulama kata Kalau solat bersendirian itu Sorry Kalau solat berjemaah itu wajib Dah tentu Nabi tak buat ayat seperti ini Kerana bila kita membandingkan di antara dua benda Dan kita kata antara dua ni Ni afdal berbanding ini menunjukkan kedua-duanya ada fadilat. Betul tak tu? Satu benda ada fadilat. Satu benda ada fadilat. Bila kita nak bandingkan kita kata antara ni dengan ni, betul. Dua-dua ada fadilat. Tapi ni afdal daripada ni. Ni bagus, bagu lagi, banyak lagi fadilat Benda ni. Maksudnya, bila Nabi kata salat berjemaah lebih afdal daripada salat bersendirian sebanyak 27 kali ganda, maksudnya salat bersendirian ada fadilat. Kalau benda tu maksudnya berdosa, mana ada fadilat? jadi ini yang digunakan oleh mazhab syafi'i yang mengatakan, Oh, sebenarnya salat berjemaah di, di, apa, di masjid ini bukanlah fardu'ain. Dia bukan fardu ain. Kemudian, salatul jama'ati afdal min salati ahadikum wahdahu bi khamsatin wa ishrina juz'a. Ha, dalam riwayat Muslim dalam dengan, dengan lafaz yang lain, Nabi kata salat berjemaah lebih baik daripada salat salah seorang daripada kamu secara bersendirian sebanyak 25 kali ganda. Ini clear bukti bahawasanya salat salat bersendirian ya eh, salat berjemaah di masjid itu bukan fardu ain. Apa yang menunjukkan ia fardu kifayah? Bila dia kata, ah, ini bukan fardu ain. Sebab ada fadilat juga solat seorang-seorang ni. Cuma dalil Nabi yang sebelum-sebelum ni, yang Nabi kata nak bakar apa semua ni, kan? Yang Nabi kata nak bakar apa semua ni, ini sifat orang munafik dia kata. Orang tu munafik sebab tak nak datang salat. Itu satu. Dan yang keduanya dia kata, nak menunjukkan benda tu mesti ada dalam sebuah negeri dalam sebuah kampung yang ada masjid jangan dibiarkan masjid tu kosong. So, sebab tu dia kata fardu kifayah. Buktinya adalah hadis berikut. An Abi Sulaiman qala an Malik ibn al-Huwairith qala atayna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa nahnu shababatun mutaqaribun fa aqamna indahu 20 laylah. Fadzanna أن اشتقنا أهلنا وسألنا عمن تركنا من في أهلنا فأخبرناه وكان رفيقا رحيما فقال ارجعوا إلى أهليكم فعلموهم ومروهم وصلوا كما رأيتموني أصلي وإذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم ثم ليؤذن liya li um liya ummakum akbarukum ani ha, hadis riwayat muslim riwayat muslim daripada abi sulaiman daripada malik bin huwairis katanya kami mendatangi nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan waktu tu kami ni pemuda yang umur hampir sama maksud seba hampir sebayalah umur kami baik kemudian baginda men menyangka yang kami ni sudah rindu kepada keluarga kami dan nabi pun tanyalah kan nabi tanya siapa yang siapa keluarga yang ditinggalkan di kampung so nabi ni ambil berat jugalah dengan sahabat dia ha, dia ambil berat juga kemudian kami bagi tahu wa kana rafiqan rahima dia merupakan teman yang baik teman yang sangat bertimbang rasa faqal kemudian nabi kata irji'u ila ahliikum pergilah balik ke keluarga kamu pergi balik fa'allimuhum wa murruhum ha, pergi ajar mereka salat dan Ajar mereka salat dan ajak mereka salat. Bukan ajar saja lepas tinggal. Ajar dan ajak. Okey. Wa idha hadaratis salat apabila sampai saja waktu okay. salat falyu'adhin <-tutup> lakum ahadukum. Hendaklah salah seorang daripada kamu azan. Sebab ini dalil mazhab Syafi'i kata azan tu pun fardu kifayah. Sebab arahan Nabi, Nabi kata salah seorang kena azan. Ya. Salah seorang kena azan. Bagi tahu waktu masuk. Summa liu amumkum sorry lia lia ummukum hendaklah salah seorang daripada kamu menjadi imam tapi yang jadi imam tu biarlah yang paling tua biarlah yang paling tua so dalam hadis ni nak buktikan kepada kita nabi kata paling tidak dalam sebuah kampung kena ada kena ada satu kena ada satu jemaah didirikan maka ini menjadi dalil yang mengatakan Uh, ia adalah fardu kifayah. So wallahu taala alam saya cenderunglah kepada pendapat yang kata ia adalah fardu kifayah. Uh, ia adalah fardu kifayah kerana hadis yang tadi yang nabi kata solat berjemaah itu lebih pada solat bersendirian 27 kali ganda. Uh, ada riwayat kata 25. Kenapa beza-beza riwayat ni? Sebahagian ulama kata kerana kualiti berbeza ikut manusia. Ada yang kata kualiti berbeza ikut bilangan jemaah. Ikut bilangan berjemaah. Ada yang kata berbeza ikut uh, ialah kualiti khusyuk berbeza. Eh? Baik. Jumlah minima untuk mendapat pahala berjemaah. Bila kita kata salat berjemaah ini fardu kifayah, ataupun salat berjemaah ini dapat 27 kali ganda. Berapa ramai yang boleh dapat 27 tu? Okey. Jumlah minimanya adalah 2 orang. So kalau kita bersalat 2 orang, kita dapatlah pahala berjemaah. 2 orang cukup. Ha, tapi seeloknya lebih lama lebih baik Sebab itu orang tanya Ibn Baz, Syekh ha, Mufti Saudi Dia kata kalau kami masuk dalam masjid Kami tengok ada dua jemaah didirikan Terutama masjid haram lah Masjid haram ni kan macam bila imam sepertama habis Orang kan solat bertibaran kan Di sana ada sikit, di sini ada sikit Sepatutnya kita seboleh mungkin kita jangan ada dua atau dua ataupun lebih jemaah dalam satu masa. Tapi, oleh kerana kadang-kadang kita tak perasan orang sana ada jemaah, kita buat jemaah baru. Jadi, kita nak masuk yang mana? Kata Ibn Mubarak, seeloknya carilah yang yang ramai. Maksudnya, yang jemaahnya, bilangan jemaahnya ramai. Okey. Adakah boleh lelaki salat jemaah selain daripada di masjid? Kalau kita ambil pendapat yang kata Fardu Ain tadi, tak bolehlah. Mesti lagi ke masjid. Kan? Tapi, kalau kita ambil pendapat yang kata sunat, mu'akat, ha, boleh lah kalau salat jemaah di rumah dapat lah pahala kalau kita ambil sunat, sunat apa ni fardu kifayah, orang dah ada salat di masjid terutama di Malaysia ni kebanyakannya masjid memang ada orang lah kalau masjid, kerana masjid ni dia ada imam ratib dipanggil kan, yang diberi diberi allowance untuk mengimarahkan masjid, ada bilal, diberi allowance untuk mengimarahkan masjid, so dia nak salat di rumah boleh lah dapat lah pahala jemaah kalau dia ambil pendapat fardu kifayah. Tapi kalau orang tanya kita apa ni? Mana afdal? Salat jemaah di masjid ke ataupun salat berjemaah di rumah? Dah tentulah salat jemaah di masjid. Kenapa salat jemaah di masjid? Bukankah Nabi kata salat jemaah ni dua-dua dapat 27? Tapi salat jemaah di masjid ni dia ada fadilat lain. Kerana kalau kita ambil wuduk di rumah, kita melangkah keluar ke masjid, setiap langkah tu akan mengampunkan dosa, akan menaikkan darjat. Bila kita duduk di sana, men, apa ni tunggu waktu salat, kita salat tahitul masjid, tunggu waktu salat, malaikat akan istighfar untuk kita. Kan? Jadi semua benda ni, fadilat yang tak ada kalau kita salat bersendirian di rumah lah. Baik, maka dia kata boleh. Walau bagaimanapun, dia kata afdal di masjid kerana terdapat dalil menunjukkan kelebihan ke masjid dan juga meninggikan ataupun menzahirkan syiar Islam. Cuma saya tak nafikan. Di sana ada ulama yang mengatakan, "Dak. Yang Nabi kata 27 kali ganda ni hanya jemaah di masjid ya Di rumah tak dapat." Tetapi kalau kita nak tengok dalil hadis Nabi tadi umum. Nabi kata salat berjemaah. Nabi tak ikat di masjid. Ah Nabi tak ikat, benda tu di masjid. Baik. Adakah wanita afdal ke masjid? Di sana ada hadis. Nabi SAW kata daripada Ibnu Umar, Nabi kata la tamna'u nisa'akumul masjida wa buyutuhunna khairul lahun. Ha, dalam riwayat Abu Daud. Nabi kata janganlah kamu melarang orang perempuan untuk pergi ke masjid. Tetapi rumah mereka lebih baik untuk mereka. Di sana ada hadis Muslim Nabi kata la tamna'u ima Allah masajid Allah. Jangan kamu larang perempuan-perempuan untuk pergi ke masjid. Cuma mazhab syafi'i dia kata kalau perempuan tu muda, ha, perempuan tu muda makruh pergi. Kerana biasa perempuan muda ni orang suka tengok. Kan? Jadi perempuan tua boleh pergi. <t <Bearly> <t <roll noán> ha, ini mazhab syafi'i. Tapi sebahagian ulama' kata tak, tak, tak. Macam syaukani dia kata tak. Muda ke tua ke boleh pergi? Tetapi Nabi sebut dalam hadis ni Nabi kata Iza syahidat ihda kunnam ihda kunnal masjid Fala tamas ha, Apabila salah seorang daripada kamu yang perempuan ni nak pergi masjid Jangan pakai wangian ha. Dalam hadis yang lain Wal, Walakin liyakhrujna wahunna tafilat Kan Nabi kata tadi jangan larang orang perempuan nak pergi masjid Jangan larang orang perempuan nak pergi masjid Tapi nak, kalau dia nak keluar pergi keluarlah dalam keadaan tidak memakai wangi-wangian. Ha. Sebab apa tak boleh pakai wangi-wangian? Nak elak daripada fitnah lah. Nak elak daripada diganggu. Nak elak daripada syahwat orang lelaki ni naik. Kerana bau yang wangi. Tapi orang lelaki nak pergi masjid, ha, wangi-wangi. Tak apa. Sebab orang perempuan dia boleh kontrol. Ha. Orang lelaki ni yang kata terlebih. Kan? Baik. So, ash mengatakan tak ada beza. Sebab Nabi sebut hadis umum. La tamna'u ima Allah masajid Allah. Jangan larang orang perempuan untuk pergi masjid. Tak kira lah muda ke tua. Ha, tak kira lah muda ke tua. Yang penting pergi. Dalam keadaan tidak memakai wangi-wangian. Dan termasuklah benda yang sama tidak terlalu berhias lebih-lebih sangatlah. Dan menutup auratlah. lah. Itu confirm lah. Okay. Okay. Baik. <tuh> Tapi Antara rumah dia dengan masjid, rumah dia lebih afdal. Orang perempuan solat di rumah afdal lagi. Hah? Solat di rumah orang perempuan eh, solat di rumah lebih baik daripada solat jemaah di masjid. <coughs> Tapi kalau dia solat di rumah, bersendirian dengan berjemaah di rumah, mana bagus lagi? Berjemaah di rumah. So kalau nak dibandingkan antara masjid dengan rumah, rumah bagus lagi. Tapi kalau nak dibandingkan rumah berjemaah dengan rumah seorang-seorang, rumah berjemaah lah. Ha, kalau tak ada orang berjemaah, ustaz, tak ada orang, saya tak ada orang nak buat jemaah kan? Tak apa, tunggu suami balik pada masjid. Suami balik pada masjid, abang dah balik bang? Ha, dah balik dah. Takkan saka saya yang balik pula kan? Saya lah ni. Kan? Suami dah balik, dia tanya, abang dah balik ke? Memang dah balik dah aku dekat dah sini kan. Ha. Karena suami ni pun garang terlebih kan. <laughs> orang orang nak ramah mulut pun tak boleh kan. Jadi dia pun kata, ah, jom saya pun belum salat lagi. Abang salat sekali dengan saya, jauh abang, abang, abang jadi imam. Dia kata, ah, jom. Boleh. Boleh. Suami boleh ulang salat di rumah secara berjemaah dengan isterinya. Semua macam tak puas hati je kan? Dia kata, kenapa benda ni suami aku tak nak buat? Benda ni suami tak akan jaga kerana suami malah nak ulang. <laughs> suami boleh mengulang salat yang sama di rumah untuk memberikan peluang kepada orang rumah salat berjemaah. Tapi janganlah, suami pergi lah masjid juga kan Pergi masjid, salat berjamaah, lepas tu balik Berdasarkan hadis Mu'ad Ibn Jabal Kita akan tengok nanti Hadis Mu'ad, dia salat insya' bersama dengan Nabi di Masjid Nabawi Kemudian dia balik ke rumah Hadis Bukhari Dia balik ke tempat dia, dia menjadi imam di kawasan dia Habis tu nak niat apa salat kali kedua tu? Niat salat yang samalah Maksud kalau dia salat maghrib di masjid Di rumah pun salat maghrib lah Tapi salat yang kedua tu jadi sunat Untuk suami tadi Salat yang kedua tu jadi sunat Solat yang pertama tadi wajib. Okey? Baik. Boleh kan? ni? Eh? Apa sebab tak puas hati lagi kan? Saya tengok macam pelik aje. Eh ustaz ni biar betul kan? Ajar ajaran sesat ke? Tak. Saya bagi hadis Bukhari tadi. <laughs> Adakah makmum perlu niat berjemaah? Ya. Makmum perlu niat berjemaah untuk dapat pahala jemaah. Okey? Maka sebab tu disebut di sini dia kata untuk mendapatkan pahala berjemaah, seseorang perlu untuk yang jadi makmum lah, perlu untuk niat berjemaah. Kalau tak dia tak dapatlah pahala jemaah. Okey? Baik. Niat ini hendaklah wujud sejak dia memulakan salat iaitu ketika takbiratul ihram. Ha, seandainya dia tak niat melakukan salat jemaah Tapi dia salat dengan mengikut salat orang lain Salat dia batal Kalau dia tak niat berjemaah Tapi dia ikut orang Batal salat dia okay? Begitu juga terbatas salat apabila dia menjadi seorang makmum menjadikan seorang makmum sebagai imam. batas salat batas salat dia. Dia masuk dalam masjid, dia tengok ada dua orang. Yang seorang ni makmum, yang seorang tu imam. Dia nampak dah. Tapi dia kata aku tak suka imam ni. Imam ni wahabi. Contoh. Contoh. Ha, dia tengok makmum, dia kata makmum ni aswaja. Sekarang boleh cakap lebih sikit. <laughs> Malaysia baru kan? <laughs> so, dia tengok yang belakang tu aku saja. Okey, aku nak jadikan dia imam aku. Sedangkan dia makmum. Tak boleh. Batal. Ah batal solat dia. Okey? Kerana kita tak boleh menjadikan makmum sebagai imam. Dan benda ni juga yang menjadi khilaf ulama apabila masbuk telah terlepas daripada imam. Masbuk, dia masbuk. Dia, tadi dia jadi makmum. Lepas tu imam bagi salam, dia masbuk kan, dia bangun. Kita masuk dalam masjid, kita nak jadikan si masbuk ni imam, boleh tak? Orang lelaki selalu buat kan? Dekat surau R&R. Kita ambil uduk, tengok-tengok masuk dalam surau. Kita tengok muka kawan, kawan tengok muka kita. Kita pun tak confident. Kau nak jadi imam aku ke? Dia pun kata, Engkau pun fikirlah sikit takkan kau nak jadi imam aku. Kita tengok ada masbuk kat situ, nampak macam soleh sikit muka dia. Ha. Boleh tak jadikan dia imam? Majoriti ulama tak bagi. Ha? Ha. ha. Kan? Majoriti ulama tak bagi sebab dia makmum. Yang bagi Syafi'i. Mazhab Syafi'i bagi. Ha, lega. Oh, Ustaz. Kalau tak jenuh nak kena kata kan? Sebab tu lah saya kata Orang duk kata kat saya dia, kata, dia ni suka ambil pendapat yang pelik-pelik Ambil lah majoriti Eh kau sedar diri sikit baru banyak kau ambil pandangan yang minoriti Kita sama je Cuma bezanya aku sedar diri Engkau bila nak sedar Madhab Syafi'i benarkan Dan inilah pendapat yang saya, saya pegang Sebab sebab dia bukan makmum lagi dah. Majoriti dia kata, dah, dah, dia masih makmum. Dia masih makmum. Sebenarnya tidak. Ha, sebenarnya tidak. Okay. Kalau kita menjadikan seseorang itu imam, kita wajib niat jadi makmum. Imam tu wajib tak niat jadi imam? Tak wajib. Dia tak wajib niat jadi imam. Tapi kalau dia niat jadi imam, dia dapat pahala berjemaah. Kalau dia tak niat, dia tak dapatlah. Kerana innamal a'malu bin niat, sesungguhnya amalan tu dihitung dengan niat. jadi niat je lah, bukan susah pun. Saya jadi imam sekarang ni. janganlah pula tengok, ish, makmum teruk. Tak nak aku niat jadi imam. tak dapat pahala. Okay Okey. Tapi itulah kan, kadang-kadang pahala salat berjemaah ni bukan susah nak dapat. Tapi kadang-kadang kita punya malas nak berjemaah. Seorang solat sana, seorang solat sini. Kan? Surau perempuan untuk terutamanya. Betul tak? Sendiri-sendiri je solat. Berjemaah lah. Berjemaah lah. Sebab semua solat nak solat sama kan? Semua solat yang sama. Tak mau Sendiri-sendiri. Sebab apa? Sebenarnya bukan orang takut nak jadi imam. Takut nak baca doa lepas solat tu. Betul tak? Ah, betul. Takut nak baca doa lepas jadi imam tu. Tak payah. Benda tu bukan ada dalil yang khusus pun. Lepas doa, lepas bagi salam, wirik seorang-seorang lah. Tak payah angkat suara pun tak apa. Wirik seorang-seorang. Tapi kita faham kadang-kadang makmum tunggu kita. Makmum tengok je kan. Kan? Makmum tengok je. Makmum tak kerti nak buat apa kan? Tengok. Kita membangun Makmum tengok. Betul tak? Ha? Jadi makmur kan tengok. Kita pun jawab lah. Kita kata, ah, baca doa sendiri sendiri je lah. Baca doa sendiri sendiri je. Wirik sendiri sendiri. Solat pun tumpang. Macam jangan. kan? Jadi, tak payahlah kita nak susah-susah kan? Okey. <tid> Perbandingan pendapat ulama' berkaitan dengan niat. Niat imam untuk salat jemaah Atau menjadi imam bukanlah syarat sahnya berjemaah Ini pendapat mazhab syafi'i Malik dan juga salah satu pendapat dalam mazhab hambali hmm? Tetapi uh, sebahagian ulama' yang lain dia kata wajib Ada yang bezakan, kan Macam Abu Hanifah dia kata Kalau salat fardu kena niat berjemaah Makmum Kalau salat sunat tak apa Okey Baik ada yang kata jika dia solat bersama lelaki saja maka tak wajib niat untuk menjadi imam. Tapi kalau solat bersama perempuan maka wajib niat menjadi imam. Tapi tidak. Yang pendapat yang sahih ya ni hanya makmum saja wajib niat menjadi makmum. Imam tidak wajib menjadi imam, eh, niat menjadi imam kalau dia niat dia dapat pahala. Baik. Perlukah tergesa-gesa jika imam sudah takbiratul ihram? Berdasarkan hadis tak boleh. Maksudnya kita bila dengar dah iqamah Kan kita dah jalan pergi masjid dengar Mu'azzin dah iqamah dah. Allahu akbar Allahu akbar. Tak payahlah kita nak pergi berambat. Kata orang berak jangan berambat, jangan berlari. Ha? baik. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata fala taf'alu. Ha. Idza ataitumus salata fa'alaykum bisakinah. Fama adraktum fasallu wama fatakum faatimmu. Baik. Adalah seorang sahabat ni dia kata Abu uh, sorry, Abu Qatadah kata bainama nahnu nusalli ma'an nabi. Ketika mana kami salat bersama dengan nabi, tiba-tiba kami dengar bunyi kaki orang, bunyi orang berlari. Falamma salla bila nabi salat, habis salat nabi bagi salam, nabi tanya, "Ma sya'nukum?" Apa hal kamu tadi? Yang berlari tadi ni? Sahabat kata, "Ista'jalna ila salah." Yang berlari tadi kata, "Kami nak bersegera per pergi salat." Nabi kata, fala taf'alu jangan buat jangan berlari iza ataitu musalla fa alaikum bisakina bila kamu nak datang salat kamu kena tenang saja kamu kena tenang saja fama adraktum fasallu apa yang kamu dapat salat bersama dengan imam salat wama fatakum fa mana yang tak dapat tu yang terlepas tu sempurnakan setelah imam memberi salat Okey. Jadi jangan, jangan berlari lah. Sebab berlari ni bahaya. Bila kita nak baca Fatihah, lepas tu kita berlari, kita akan penat dan mungkin kita akan tak cukup nafas lah. Asal orang nak datang solat asal, tiba-tiba solat jenazah kita pula kan. <laughs> bahaya benda ni. Bahaya. Tapi kalau jalan laju boleh tak? Kan kita kadang-kadang jalan tu slow sikit. Tapi bila, nak, bila dengar ada iqamah, kita jalan laju sikit. Bukan berlari tapi jalan laju. Ini tak apa. Kerana dalam riwayat Ibn Umar, Ibn Umar pernah jalan laju sikit daripada biasa. Tapi jangan ber, berlari. Jika imam tiada di, apa ni, tiada di dalam masjid. Ha, jika imam tiada di dalam masjid. Jika telah masuk waktu salat dan imam masih belum kelihatan di masjid. Menurut madhab syafi'i, ia bergantung kepada jenis masjid. Kalau masjid tu ada imam ratib, kena tunggu imam datang. Ha, kena tunggu imam datang berdasarkan hadis la ya ummu rajul rajulan fi sultanihi au kamaqal jangan ada seorang lelaki yang menjadi imam kepada orang lain sedangkan orang lain itu berkuasa di tempat dia so kalau kita pergi masjid orang ada imam ratib kita kena tunggu imam ratib keluar tunggu okey baik Tapi kalau masjid tu tak ada imam rawatib, tak ada imam ratib, tak ada imam lantikan. So, boleh kita ke depan untuk menjadi imam. Okay? Jadi jangan buat pandai lah. Pergi ke masjid, kita pula buat jemaah sendiri. Tak boleh. Ini menyalahi sunnah. Kalau kita buat juga apa jadi? Makro. Tetapi salat khilaf. Ada yang kata salat itu batal. Yang kata salat itu batal kerana dia menggunakan ayat masjid dirar. Ada yang kata tak salat tu makro Tapi salat tu sah Ini bagi yang ada imam ratib Kecuali kalau dia dapat izin Daripada imam ratib So kena minta izin lah Kalau nak menjadi imam Ataupun kalau imam tolak kita kan Kadang-kadang ustaz pergi kuliah Dia ada imam ratib di situ Tapi imam kata ustaz pergi ke depan lah ustaz Saya segan nak jadi imam ustaz kat belakang Ustaz jadi imam So dia boleh pergi Kerana dia mendapat izin daripada imam ratib Okay Baik jika iqamah dilaungkan ketika sedang mendirikan salat sunat, apa yang perlu dilakukan? Pertama sekali saya nak sebut, di sana ada hadis, <laughs> "Idza uqimatis salah fala salata illa al-maktubah." Apabila telah diiqamahkan salat, maka tidak ada sebarang salat melainkan salat fardu. Hadis ni clear kan? Nabi kata bila dah iqamah tak ada salat lainlah, salat fardu ya. Tapi bila kita nak implement hadis ini, di lapangan yang sebenar, maka ulama' berbeza pendapat. Pertama, mereka tidak ada khilaf di kalangan mereka. Kalau kita belum salat, iqamah. Dan kita makruh untuk melaksanakan salat. Ni sepakat. Maksudnya kita duduklah masjid, masuk-masuk aja tak sempat lagi nak salat, tahiyatul masjid ke, qabliyah ke, makmum dah iqamah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maka makruh kita mulakan salat. Tahiyatul masjid ataupun qabliyah. Ni makruh. Ni sepakat. Kecuali, yang sepakat ni ada kecuali juga. Kecuali salat raka'atil fajar. Salat sunat dua raka'at sebelum fajar. Nanti kita akan bincang kemudian. Saya nak habiskan yang ni dulu. Selain daripada salat qabliyah subuh, makruh untuk mulakan salat apabila iqamah telah di, dikumandangkan. Yang menjadi khilafnya, apabila kita dah salat dah, belum selesai salat. Belum selesai, mu'azin iqamah. Tapi kebanyakan di Malaysia ni muazin dia macam beradab jugaklah. Dia tunggu tengok nak iqamah dia tengok dia orang. So tak ada isu sangat. Tapi kalau kat negara Arab benda ni biasa. Muazin kan kena tak tengok orang belakang. Dia terus iqamah. Sedangkan orang masih salat qabliyah lagi. Apa yang perlu dibuat? Ada yang kata dia beramal dengan hadis ni secara mutlak. Dia kata bila iqamah aja hang masih dalam salat. Batalkan salat. Batalkan batalkan salat. Yang kedua, pendapat yang kedua, dia kata tengok, kalau boleh habiskan salat sebelum imam bagi salam, ha, boleh teruskan, boleh berhentikan. Maksudnya kalau dia tengah salat kan, salat, imam salat zuhur, dia kata panjang, Pak rakaat salat zuhur ni, aku boleh untuk angkat takdir bersama dengan imam sebelum dia bagi salam. Dan dia ada pilihan, nak batalkan pun boleh, nak teruskan solat sunat pun boleh. Ini pendapatlah mazhab Syafi'i. Pendapat yang ketiga dia kata kalau dia masih lagi berada di rakaat pertama batalkan. Kalau dia sudah berada di rakaat kedua boleh teruskan secara segera. Ini satu pendapatlah mazhab Maliki. Syekh Uthaymin ambil pendapat yang kedua ni. Supaya dapat seimbangkanlah dua. Sunat pun dia tak batalkan fadilat apa ni salat dengan imam secara awal pun dapat diamalkan. So tak ada masalah lah untuk kita ambil pendapat yang ni. Okey. Baik. Tapi kalau salat apa ni qabliyah subuh majoriti ulama dia kata qabliyah subuh ke qabliyah maghrib ke qabliyah isyak ke sama dengan sunat-sunat yang lain. Maksudnya kalau dia ambil pendapat yang kata dalam rakaat pertama kena batalkan, rakaat kedua boleh untuk teruskan secara segera Maksud qabliyah subuh pun samalah so qabliyah subuh dengan sunat-sunat yang lain tak tak ada beza cuma Abu Hanifah kata tak apa kalau dia datang salat subuh di masjid imam tengah salat subuh dia boleh salat qabliyah subuh di luar lepas tu baru dia masuk salat dengan imam tapi pendapat ni hanya pendapat Abu Hanifah tapi pendapat ini tidak sahih kerana menyanggahi dalil menyanggahi dalil yang jelas iaitu nabi kata tidak ada sebarang salat melainkan salat yang salat yang fardu saja salat yang fardu saja. Baik. Jika dia sedang mendirikan salat fardu secara bersendirian, tiba-tiba kelihatan ada kumpulan sedang menunaikan salat secara berjemaah. Apa yang dia perlu buat? Okey, tengok. Ini mazhab syafi'i. Jika seseorang sedang salat fardu bersendirian, tiba-tiba dia tengok ada orang sedang berjemaah atau baru mahu nak mula berjemaah. Okey, dia baru nampak ada orang nak berjemaah dan rakaat berbakinya melebihi dua rakaat maka dia digalakkan menyempurnakan salat tadi sebanyak dua rakaat kemudian bagi salam dia dah niat salat zuhur lepas tu salat zuhurnya tu ada baki lagi dua rakaat atau lebih dan dia boleh sempurnakan dua rakaat tu ganti tukar niat jadikan salat tu salat sunat boleh tukar niat jadikan salat tu salat sunat bagi salam lepas dua rakaat dan apa ni masuk berjemaah niat solat zuhur. Boleh. Okey. Solat yang dua rakaat tu dikira solat sunat. Kemudian dia hendaklah menyertai jemaah tadi lalu mendirikan solat fardu secara berjemaah. Jika dia takut terlepas jemaah, berjemaah, maka dia boleh terus berhentikan solatnya dan menyertai jemaah tu. Kalau dia takutlah solat tu macam dia baru nampak dan orang tu dah dah nak habis solat dah, dia boleh batalkan solat dia masuk berjemaah. Untuk dapatkan pahala jemaah, boleh untuk batalkan solat yang dia sedang berada tu. Tapi afdalnya untuk dia cukupkan dua rakaat kalau sempat. Bila sebut batalkan solat ni, macam tadi kan, dia tengah solat sunat, tiba-tiba iqamah. Nak batalkan macam mana? Sebahagian ulama kata batalkan ni keluar terus lah. Dia tengah berdiri ke, dia tengah sujud ke, bangun, bangun terus. Tinggalkan solat tu. Terus masuk Jumlah. Ada yang kata tak bagi salam dulu. Masuk kalau berdiri bagi salam. Ha, kalau tengah duduk antara dua sujud, bagi salam. Sebab dia kata, Nabi dalam hadis kata, nak keluar daripada salat ni mesti dengan salam. Wallahu ta'ala alam ni isytihad sajalah. Ha, so, dua-dua ni ada kekuatan masing-masing. Yang kata tak perlu bagi salam, sebab Nabi kata, Fala salata. tidak ada sebarang salat. Melainkan salat, fardu. Nabi tak kata mesti keluar bagi salam. Kerana bagi salam ni, tempat nak bagi salam ni lepas, lepas tashahud. Itu tempat bagi salam. Ha, Okey. Akan tetapi jika baki rakaatnya kurang daripada dua rakaat, maka hendaklah disempurnakan salat tu. Kerana seeloknya disempurnakan, kemudian diikut jemaah. Kerana uh, kebanyakan salat sunat ni dua rakaat. Ha, dua rakaat. Maka sebab itu kalau dah kurang daripada dua rakaat tu, teruskan lah. Ha, teruskan. Okey? Baik. Boleh tak dia masuk lepas tu? Katalah di solat zuhur, seorang-seorang dia, sampai rakaat keempat dia tengok ada jemaah. Lepas tu dia bagi salam, untuk empat rakaat tu dia habis solat zuhur habis lepas tu boleh tak dia masuk boleh lah solat zuhur juga ha, solat zuhur tapi zuhur tu jadi apa jadi sunat nah, macam tadi kita sebut Okay bagaimana jika rakaat imam kurang daripada rakaat makmum am ha, nah, ni senang je lah kalau rakaat imam kurang bila imam bagi salam kita naik lah kan ini biasa buat lah tapi kalau rakaat makmum kurang daripada rakaat imam. Biasa ada pengalaman? Tak ada pengalaman? Kita masuk dalam masjid, kita musafir masuk dalam masjid waktu maghrib. Umpamanya. Kan? Jadi kita tengok ada orang satu orang salat. Kita pun jadikan dia, imam kita. Kita ingat dia solat maghrib. Rupanya dia solat insya' Sebab dia pun musafir juga. Tapi dia musafir buat tamam. Sebab tadi dia masbuk. Dia masbuk dengan imam yang solat tamam Dia kena tamam So tamam empat rakaat Kita tengok dia solat insya Empat rakaat Kita nak buat macam mana? Kita, kita tiga Dia empat Boleh bang? So kita ikut dia bila sampai rakaat kedua Dia pun tasyahu awal Kita pun tasyahu awal lah Bila sampai rakaat ketiga dia bangun terus Kita pun dah terpinga. Macam mana aku nak buat ni? Kan? Nah, maka di sini kita ada dua pilihan Tengok di situ Jika seseorang makmum telah selesai salatnya Lebih awal daripada imam Maka makmum tersebut Tidak boleh untuk bangun mengikut imam pada rakaat selebihnya Kerana itu dikira menambah rakaat Maksudnya kalau kita salat maghrib Belakang orang salat insya' Ataupun kita musafir jamak tak kira lah senang Masuk-masuklah masjid Imam salat Insya' kita nak salat maghrib belakang imam ni Boleh tak? Boleh Walaupun rakaat dia lebih. Cuma nya bila dia bangkit rakaat keempat kita tak boleh ikut. Kalau kita ikut dalam keadaan kita sedar batal solat. Apa kita perlu buat? Dua pilihan. Sama ada berniat mufaraqah iaitu berniat untuk tinggalkan jemaah dan menyempurnakan salat bersendirian. Ah ha, ni sah. So bila dia bangun rakaat keempat kita niat mufaraqah. Aku nak bercerai daripada imam ni, kita baca tasyahud, kita bagi salam. Kita bagi salam. Ataupun bila imam naik rakaat keempat, kita duduk tasyahud akhir, kita baca tasyahud, baca doa panjang-panjang, tunggu imam sampai tasyahud akhir, bagi salam dengan imam. So, dua pilihan lah. Ha? Maka dia kata makmum itu juga boleh duduk melakukan tasyahud akhir, kemudian membanyakkan doa sambil menunggu untuk imam menyempurnakan salat, kemudian dia menamatkan salat tersebut bersama dengan imam. Boleh. So, kita ada dua pilihan. Okay? Yang ketiga. Eh? Ha, ini kita dah bincang dah tadi. Ha, yang tadi tidak boleh mendirikan salat sunat apabila ikramah telah dilakukan. Ini kita dah bincang dah tadi. Tengok muka surat seterusnya. Adakah makmum yang masbuk digalakkan membaca doa istiftah ataupun doa iftitah? Apabila seorang makmum terlewat masuk jemaah atau masbuk dan dia mendapati imam sedang membaca surah, Hendaklah dia terus membaca surah Fatihah tanpa doa iftitah, tanpa isti'adah, tanpa baca a'udzubillah. Sebab nanti takut imam rukuk dalam keadaan dia tak sempat baca Fatihah. Kerana kita tahu dalam mazhab Syafi'i baca Fatihah bagi makmum dalam semua solat adalah rukun. Okey? Baik. Inilah pandangan yang saya pilih lah. Sekiranya dia yakin masih sempat menghabiskan Fatihah, walaupun dia dah baca doa iftitah, maka tak apalah baca doa iftitah. Tapi kalau dia memang pasti, yakin, percaya, tak sempat, then tak perlu baca doa iftitah. Tak perlu baca Alhamdulillah. Okey, macam mana pula kalau makmum tak sempat habis baca fatihah? Kalau dia masbuk lah. Dia masuk masbuk, dia tak sempat habiskan fatihah bersama dengan imam. Seandainya dia tidak membaca bacaan lain selain fatihah, dia tak baca lah. Dia tak baca iftitah, dia tak baca Alhamdulillah, dia tak baca fatihah. Tak sempat juga. Tak sempat juga baca. Ha, maka dia rukuk. Dia hendaklah rukuk bersama dengan imam untuk mendapatkan rakaat tersebut. Macam mana nak dapat rakaat? Masbuk ni dapat rakaat bila mana dapat rukuk bersama dengan imam sekadar atau maknina. Dapatlah rakaat tu. Kalau dia baru nak turun imam dah naik sami Allahu liman Hamidah, maka dia tak dapat rakaat tu. Tapi dia imam. Dia akan dapat rakaat berikutnya. Okey. Okey. Bagaimana jika masbuk ketika imam sedang rukuk? Tadi dia masuk imam dah imam diri baca surah. Yang ni dia masuk imam rukuk. Imam sedang rukuk dalam riwayat Abu Dawud idza dakala ahadakumul masjid wal imamu ala hal falyasna kama fa'isna'ahu al imam atau kama qala Apabila salah seorang daripada kamu masuk dalam masjid, dia dapati imam sedang berada dalam satu keadaan, maka hendaklah dia buat seperti mana yang imam tu berada di posisi tersebut. Jadi menyalahi sunnah. Kalau kita masuk dalam masjid, kita tengok imam sedang sujud, kita pun tunggu sampai imam bangun baru kita masuk solat bersama imam. Menyalahi sunnah. Makruh buat benda tu. Jadi kalau kita masuk dalam masjid, tengok imam sedang sujud. Bila kita tengok imam sedang sujud, kita sujudlah. Angkat takbir dan ihram sujud. Tapi rakaat -ra tu tak kira lah. Cuma dapatlah ikut imam. Supaya kita tak tak jadikan ada ruang kita dalam masjid ni bukan ibadat. Tunggu je. Ha, jadi sujud. Okey? Cuma sujud masa kita turun sujud tu nak kena sebut Allahu Akbar ke tak? yang tu nanti kita bincang. Mazhab Syafi'i ada bincang benda tu. Ha, kadang, kadang kita pun tak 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 terfikir nak tanya kan. Kita agak takbir, tengok imam sedang sujud. Kita pun masuk Allahu akbar, takbiratul ihram. Tu wajiblah sebab takbiratul ihram. Nak turun sujud tu kena takbir lagi tak? Biasa buat macam mana? Kami ustaz jarang masbuk. sebab solat sendiri je. <laughs> Ingat nak kata solat awal kan? <laughs> Itu nanti kita bincang kemudian. Ha? Tapi ini kita bincang dulu. Bagaimana jika masbuk masuk ketika mana imam sedang rukuk, jadi dia masuk, dia angkat takbir Ratu Ihram, kemudian dia angkat takbir sekali lagi, rukuk. Takbir Ratu Ihram tadi wajib, takbir untuk rukuk tadi dipanggil takbir sunat lah. Pastikan takbir tu ihram dalam keadaan berdiri tegak. Pastikan. Kerana takbir tu ihram mesti berdiri tegak. Kalau dia bongkok, dia takbir. Tak sah lah takbir tu ihram. Maksud bila dah turun sujud baru angkat takbir tu ihram. Tak boleh. Dia mesti berdiri. Okay? Baik. Maka saya tengok dekat situ dia kata. Apabila seseorang makmum masbuk Mendapati imam sedang rukun Hendaklah dia melakukan takbir atau ihram dalam keadaan berdiri Kemudian dia terus melafazkan takbir intikal Ini takbir perpindahan rukun Dan terus rukun Jika dia melafazkan takbir atau ihram dalam keadaan bukan berdiri Maksudnya bongkok Baru dia lafaz takbir atau ihram Maka tidak sah salat fardunya tanpa khilaf Be Begitu juga salat sunat menurut pendapat yang paling kuat Tak kira salat fardu ke salat sunat sama Okey Cuma mazhab Malik je kata boleh angkat takbir dalam keadaan rukuk. Ha, tapi pendapat yang sahih tidak. Dia mesti berdiri tegak. Baik. Kalau dia hanya takbiratul ihram turun rukuk dia tak bagi takbir lagi. Dia bagi takbiratul ihram sekali je. Turun rukuk tak, solatnya sah. Kerana turun rukuk takbir turun rukuk adalah takbir yang sunat. Pastikan takbiratul ihram tu kita kita sebut, kita lafaz, yang kedua tu sunat. Ha, ini yang kita nak bincang tadi. Bagaimana jika masbuk ketika imam sedang sujud atau duduk? Selain daripada rukuk. Maka kita angkat takbir atau ihram. Kemudian kita buat macam mana imam buat. Kalau imam sujud, kita turun sujud tanpa takbir. Kalau imam duduk, kita angkat takbir atau ihram. Allahu Akbar, duduk sama dengan imam. Tanpa takbir. Kenapa tanpa takbir? kerana takbir intiqal dengan lelak eh takbir intiqal takbir perubahan daripada satu rukun ke satu rukun disyariatkan bila kita nak berubah satu rukun ke satu rukun mengikut tertib jadi bila sunatnya takbir nak turun sujud bila kita iktidal kerana sujud tempatnya lepas iktidal sekarang ni kalau kita masbuk Nampak imam sedang sujud Bila kita angkat takbir atau ihram Adakah kita sedang beriktidal atau sedang berdiri? Berdiri Maka sebab tu turun tanpa, tanpa takbir Kerana kita bukan sedang beriktidal Itu bukan tempat untuk bertakbir Kita tengok bangun kita masuk dalam salat Tengok imam sedang tasyahud awal So kita angkat takbir Ratu ihram Allahu Akbar turun Perlu ke takbir? Tak perlu. Kerana bila perlu takbir untuk baca tasyahud awal, lepas sujud. Kita mana sujud? Okey? Clear? Ha, jadi kena ubahlah sikit lepas ni. Sebab selalu kita main, main sebut je takbir, takbir kan? Apa salahnya ustaz? Benda baik. Kan? <laughs> Kalau macam tu tak tak payah datang tak payah datang ke seminar solatlah. Kalau setakat alasan tu saya ingat tak susah lah belajar agama ni asal baik kepada akal je boleh asal baik kepada akal je boleh ha, baik <coughs> Tapi kalau dia lafazkan juga takbir tu taklah batal solat dia. Ha, taklah batal solat dia. Cuma kita nak jadikan solat kita ni tepatlah. Sebab tu kita masuk kursus ni. Ha. ha? Tapi kalau dia dah ikut imam dah, dia dah duduk sama dengan imam, kan? Dia dah duduk, baca tasyahud. Kemudian imam bangun. Rakaat ketiga, dia baru rakaat pertama lah. Ha, kan? yang tu dia angkat takbir. Dia, dia baca lah takbir. Sebut lah takbir. Sebab dia, dia dah ikut imam, dia dah ikut imam dah. Dan dia bangun tu, tadi kan dia duduk. Memang bangun tu tempat untuk bertakbir, bertakbir lah. Sebab dia dah duduk lah tadi. Okay? Baik. Bilakah makmum masbuk dikira mendapat rakaat? ni ni Baik Menurut mazhab syafi'i Makmum yang masbuk dikira mendapat rakaat Apabila dia sempat rukuk dengan sempurna Beserta tomak ninah Sebelum imam bangun daripada rukuk Maka dia dapatlah rakaat tu Tomak ninah ni maksud dia Semua anggota ambil tempat waktu rukuk So dia dapatlah Ha? Zufar ya ini ulama mazhab uh, Hanafi Zufar pula berpendapat rakaat diperolehi apabila sempat iktidal sama dengan imam. Dia kata iktidal. Okey. Sebahagian ulama berkata rakaat hanya dikira apabila dapat membaca Fatihah. Ini pendapat Imam Bukhari, pendapat Ibn Hazmin, As-Subki dan beberapa orang yang lain lah dan juga Asy-Syaukani. Kan dia kata Fatihah tu rukun. So dapat baca Fatihah dengan imam dapatlah rakaat. Walaupun dapat rukuk, tak dapat baca Fatihah tak dapat. Tapi pendapat yang tepat ialah pendapat Matak Syafi'i. Kerana ada hadis yang clear dalam masalah ni. Man adrakar ruku' ma'al imam faqad adrakar raka'ah. Sesiapa yang riwayat Abu Daud. Sesiapa yang mendapat rukuk bersama dengan imam, maka dapat rakaat. Clear hadis. Dan di sana ada hadis Abu Bakrah. Hadis Abu Bakrah dalam sahih Bukhari. Dia masuk salat, tak sempat nak masuk dalam saf, Nabi rukuk. Dia angkat takbiratul ihram, dia rukuk di belakang saf kemudian dia jalan sikit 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 sampai dia masuk langsaf. Ini menunjukkan rakaat itu dicapai dengan rukuk bersama dengan imam. Dia buat benda tu masa Abu Bakras. angkat takbir, jauh daripada saf. Jauh sikit daripada saf masa belum masuk langsaf, kemudian dia bergerak sikit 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 untuk masuk langsaf. Nabi kata zadakallahu hirsan fala taud. Moga Allah menambahkan kebaikan kamu. Menambahkan semangat kamu untuk salat jemaah Tapi jangan ulang buat benda ni <laughs> Maksud jangan ulang ni Jangan angkat takbir di belakang sah. Masuk ulang sah baru takbir Tapi benda tu tak batalkan salat lah Selagi mana gerakan itu bukan gerakan yang banyak nah. Ha. Tapi tak tak digalakkan Cuma dapat Dan hadis ni membuktikan Dia nak dapatkan rukuk bersama dengan Nabi Maka sebab tu dia tak, dia sebab masuk sah Okey. Boleh. Tapi bayangkanlah kalau tak apalah masjid Nabi kecil kan. Masjid Nabi kecil je. Kalau masjid UIA macam mana? Masuk masuk pintu masjid belakang angkat rukuk dengan imam. Jalan sikit sikit sikit. Sampai imam habis Badiah dia tak habis jalan ni. <laughs> Luar kan. Mujurlah Nabi kata jangan ulang. <laughs> Baik. Apakah yang dikira sebagai rakaat pertama makmum masbuk? Ha. Apa ni? Ni soalan dia ni, ni adalah Dia kata apakah yang dikira sebagai rakaat pertama makmum masbuk? Bila kita masbuk Katalah Saya bagi contoh Katalah kita ni masbuk zuhur dua rakaat So kita masuk imam dah rakaat ketiga So kita angkat tabi Allahu Akbar Rakaat kita tu rakaat keberapa untuk kita? Rakaat pertama kan? Rakaat pertama lah. Jadi bila imam bangun lagi sekali untuk rakaat keempat kita baru rakaat kedua. Yang tuan-tuan dan puan-puan sebut ni ni mazhab Syafi'i. Yaitu rakaat ketiga imam tu rakaat pertama kita. Rakaat keempat imam tu rakaat kedua kita. Manakala pendapat Hanafi dia kata yang kita solat dengan imam tadi, imam rakaat ketiga kan? Ha, kita rakaat ketiga. Imam rakaat keempat kan? Ah ha, itu kita rakaat keempat. Minta kita bangun nanti ah ha, itu rakaat pertama dan kedua. Nanti, kenapa beza ni? Tengok. Baik. Ulama berbeza pendapat dalam hal ini. Adakah rakaat yang awal yang sempat makmum bersama dengan imam dikira rakaat pertamanya atau ia dikira rakaat imam tersebut? Contoh seorang makmum masbuk masuk ke solat isyak ketika imam sudah rakaat ketiga. Di sisi mazhab syafi'i, rakaat ketiga imam ni adalah rakaat pertama makmum. Maka selesai imam memberi salam, makmum ini bangun ke rakaat ketiga. Ini merupakan pendapat syafi'i, pendapat Sa'id bin Musayyib, Hasan al-Basri dan lain-lain. Manakala Abu Hanifah, Malik, Imam Ahmad, Sauri, mereka berpendapat Apabila makmum masbuk dapat bersama dengan imam tu dikira apa ni rakaat terakhir makmum. Tu dikira rakaat akhir makmum seperti rakaat imam. Manakala rakaat awalnya ialah apa yang luput daripada bersama imam dan rakaat yang awal yang makmum tak dapat tadi akan diganti lepas dia imam bagi salam. Kenapa beza ni? Kerana hadis yang sama tapi riwayat beza-beza. Okey, kita tengok hadisnya. Madhab syafi'i dan yang ulama' yang sependapat dengan dia berhujah dengan hadis ni. An Abi Hurairah, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, Iza sami'tumul iqamah, famshu ila salah, wa'alaikumus sakinah wal waqar, wa la tushri'u, fa adraktum fa wa ma fatakum fa'atimmu. Nabi kata, apabila kamu dengar iqamah, Maka berjalanlah dalam keadaan kamu ni tenang Dalam keadaan relax Jangan berlari lah Fama adraktum fasallu Apa yang kamu dapat salat dengan imam, salat Wama fatakum faatimu Apa yang tak dapat, sempurnakan Mazat Syafi'i kata sempurnakan Sempurnakan maksudnya benda tu telah bermula Maka kita sempurnakan bila kita kata, sempurnakan kerjamu. Maksudnya orang tu dah mula kerja dah. Tolong habiskan sempurnakan benda ni. So orang tu dah mula dah. Maka sebab itu Mazhab Syafi'i kata, solat yang dia solat dengan imam tu, solat tu yang dia dapat dengan imam tu tu awal solat dia. Rakaat pertama, rakaat kedua. Imam bagi salam, ambil tiga, empat. Manakala Malik, Hanafi, Hanbali, mereka kata tu akhir. Kenapa akhir? Kerana ada riwayat yang menyebut wama fatakum faqdu. Apa yang kamu tak dapat solat dengan imam qadha balik. Ada beza kan qadha dengan sempurna kan? Ada beza. Sebab tu dia orang kata yang lepas imam bagi salam tu awal solat dia. Sebab itu qadha. Qadha ni masuk terlepas tadi yang tak dapat bersama dengan imam. Yang ada dapat sama dengan imam ni, Yang tu solat yang terakhir tuan. Ada beza ke? Ada bezalah. Kalau so, rakaat pertama dengan kedua dalam mazhab Syafi'i, so, rakaat pertama dengan kedua kita yang imam tiga dan empat, kita satu dua kan? Kita disunatkan baca surah. Walaupun imam tak baca, kita baca. Selagi mana kita mampu, kita baca. Kerana itu rakaat pertama kita dan rakaat kedua kita untuk tiga dan empat imam tu. Tapi mazhab yang kedua ni kata, tak, tak perlu baca surah lah. Kerana itu ketiga dan keempat hamnya. Surah rakaat ke ketiga dan keempat tu. Nanti bila imam bagi salam, baru bangun, baju baru baca surah. Sebab tu satu dua. Untuk makmum. So, solat makmum dah terbalik. Tapi wallahu alam sekadar kajian saya riwayat yang sebut fa'atimmu tu lebih sahih daripada yang sebut faqdu. Masuk so pendapat mazhab Syafi'i jugaklah yang tepat pada penilaian saya. Ha, itu pun ada orang kata saya anti mazhab Syafi'i. Teruk betul. <laughs> Teruk betul kan? Manusia ni macam tu lah. Baik. <coughs> ya, kita baca surah lah kalau ikut mazhab syafi'i. Ha, baca surah. Sunat lah baca. Tak baca, tak memang tak ada masalah lah. Kalau kita tak baca, katakan kan? Tak ada masalah. Cuma dalam mazhab syafi'i, Imam Nawawi sebut benda ni dalam majmuk. Kalau kita ni masbuk dengan imam kan rakaat rakaat ketiga dan keempat imam tu rakaat pertama dan kedua kita sepatutnya kita kena baca surah kan tapi imam tu laju sangat kita tak sempat baca so kita boleh untuk dipanggil tadaruk tadaruk ni maksudnya boleh uh, baca rakaat ketiga dan keempat boleh juga kerana tak sempat. Tapi kalau sempat, baca surah. Masa imam rokaat ketiga dan keempat tu. Bila dia sempat baca surah rakaat ketiga dan keempat imam Untuk rakaat pertama dan kedua kita Surah so, rakaat ketiga dan keempat yang kita buat selepas berimam imam Tak perlu baca surah lagi dah Boleh? Saya lama tak bercakap Jadi tekak tau pun tak bagus <coughs> Baik Bila makmum dikira mendapat kelebihan salat jemaah? Dalam mazhab syafi'i Dapat kelebihan berjemaah Bila mana kita dapat bersama dengan imam Sebelum imam bagi salam Okay Sebelum imam bagi salam Baik Dapatlah pahala berjemaah Cuma tak samalah orang yang datang awal dengan orang yang datang lambat. Tapi pahala berjemaah tu dia dapat. Okey. Bolehkah membuat jemaah kedua di masjid? sedang so, di situ. Di sisi mazhab Syafi'i ia bergantung kepada keadaan masjid. Jika masjid mempunyai imam ratib, makruh seseorang untuk mulakan salat berjemaah tanpa izin imam ratib. Ya, macam yang saya sebut lah, Inilah pendapat jumhur ulama. Okey, tapi kalau imam tu tak ada imam ratib, ha, tak apalah macam surau RNR. Kan tak ada imam ratib. Ada ke ada? Saya tak fikir ada lah. Kan? Memang tak ada lah. So kita boleh untuk apa ni jemaah kedua ha? membuat jemaah kedua bila selesai baik tapi kalau katalah kita datang di masjid masjid sekarang contohnya masjid di Kuala Lumpur ni kadang-kadang kita datang dah tak ada imam imam dah habis dah selesai boleh tak kita buat jemaah kedua sebagai ulama letak syarat dia kata dapat izin imam ratib so kalau kita memang percaya imam tu tak kisah pun tak apa tak ada masalah untuk buat jemaah kedua kenapa imam kenapa ulama-ulama ni tak bagi ulama ni kalau macam dia kata macam makruh kalau ada imam ratib makruh buat jemaah kedua sebab mereka hidup di zaman di zaman perpecahan antara mazhab berlaku mungkin maka dia orang tak bagi takut-takut nanti jadi satu satu helah untuk tak nak salat dengan imam ratib disebabkan perbezaan mazhab Jadi tak, tak nak pecah-pecah lah. Sebab solat jemaah ni disyariatkan untuk bagi orang ramai datang solat. Kita tengok imam lah. Imam tu tak sama mazhab dengan aku. Tunggulah bagi dia habis tu. Kita datang kemudian. Sebab tu tak bagi. Sebenarnya Nabi bagi je. Zaman Nabi ada je. Jemaah kedua di masjid yang sama. Kan ada hadis Nabi kata, Mayatasaddaq ala hadha. Nabi dah habis solat, Nabi tengok ada dua orang belum salat, ada seorang belum solat. Nabi kata mai tasaddaq ala hada. Siapa nak bersedekah kat dia ni? Tolong boleh berjemaah sekali. Nabi minta sahabat solat ulang jemaah kedua. Menunjukkan boleh. Jadi sebab itu sebahagian ulama lebih detail dia kata kalau dapat izin daripada imam ratib okey. tapi kita hari ni tak ada masalah sebab imam ratib pun tak kisah sangatlah. lah kalau kita memang dah terlambat, Tengok orang tu ada, orang ni ada, so kita berjemaah. Jemaah kedua sebab imam pertama dah habis. Dan imam ratib tak kisah pun. Okey, jalan. Tak ada masalah. Okey. Digalakkan mengulangi salat agar yang lewat dapat berjemaah. Jika seseorang telah mendirikan salat fardu secara berjemaah, kemudian datang seseorang yang terlepas jemaah lalu mendirikan salat fardu secara bersendirian, digalakkan untuk yang telah salat tadi berjemaah dengan yang baru yang baru sampai agak dia turut dapat pahala jemaah yang saya sebut tadi. An Abi Said Al-Qudri anna ha? Rasulullah SAW alaihi wasallam rajulan yusalli wahdahu faqala ala rajulun yatasaddaq ala hada. Nabi tengok lepas nabi solat nabi tengok ada seorang sahabat solat sendiri. Seorang-seorang dia je. Nabi kata, kenapa tidak ada seorang lelaki pergi bersedekah kat dia? fas ha? fayusalli ma'ahu maka dia pun solat bersama dengan lelaki yang solat seorang tadi dapatlah berjemaah jemaah. Dapat pahala jemaah. Digalakkan mengulangi solat untuk berjemaah jika sebelum itu sudah solat bersendirian. Ini juga sunnah yang sering ditinggalkan. Sunnah yang sering dilupakan. Iaitu, bila kita dah solat, kita tengok ada orang solat, kita tak nak ulang solat. Kan? Elok ulang balik. Elok ulang balik. Kerana ia adalah sunnah. Kalau kita tak ada buat apa kan? Ha, kita ulanglah solat. Bukanlah wajib. Cuma dapatlah pahala sunnah. Ha, Okey. Hadisnya, Haddathana Jabir Ibn Yazid Ibn Al-Aswad Al-Amiri An-Abihi Qala syahidtu ma'an Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Hajjatahu Fasallaitu ma'ahu as subhi Fi Masjidil Khayf Qala falamma qada salatahu وانحرف إذا هو برجلين في أخرى القوم لم يصليا معه فقال علي بهما فجيء بهما تر ترعدوا سوري فرائسهما فقال ما منعكما ان تصليا معنا فقال يا رسول الله إِنَّ كنا قد صلينا في رحالنا قال فلا تفعلا اذا صليتما في رحالكما Thumma ataituma masjid jama'atin Fasalliya ma'ahum Fa innaha lakuma nafilah Hadir riwayat Muslim Sorry, hadir riwayat Tirmidhi Maksudnya daripada Yazid bin Aswad al-Amiri radhiyallahu anhu katanya Aku pernah menunaikan haji bersama dengan Nabi SAW Lalu aku salat subuh bersama baginda di Masjid Khaif Apabila baginda menunaikan salat Baginda berpaling daripada arah kiblat, Lalu terlihat dua orang lelaki di belakang di belakang berjemaah tak solat bersama dengan nabi. Jadi nabi pun tanyalah bawa apa ni nabi kata bawa mereka. Panggil mereka. Maka dia orang ni pun dibawa dalam keadaan dia orang takutlah nabi panggil. Ha pahal pula yang kami buat ni tiba-tiba nabi panggil ni. Baik. Lalu baginda bertanya apa yang menghalang kamu daripada solat bersama dengan kami? Apa yang apa yang menghalang kamu daripada solat sama dengan kami ni sebab siapa tak solat sekali? Agak-agak kan? kalau soalan ni ditanya dalam masjid hari ni. Pada kita, kita jawab apa? Kau sibuk pasal? Ha. Kan? Ataupun, eh lah sibuk je. Paling tidak kami datang masjid tau. Tu, ramai lagi. LGBT, pergi tegur. Kan? Kadang-kadang kita ni nak terima teguran tu susah betul eh. Betul tak yang saya tegur ni? Betul ha, Kalau betul ambillah sebagai teguran Jangan takabur sudah lah Yang nak pergi kait dengan LGBT ni bukan ada kat sini saya nak tegur pun Kau dah tegur belum? Belum juga Sama lah <laughs> kita Baik Mereka berdua menjawab Ya Rasulullah Sesungguhnya kami telah salat di kemah kami Baginda kata jangan buat macam ni Nabi kata jangan buat Jangan buat macam tu bila kamu datang salat, bila kamu datang ke masjid yang ada salat jemaah. Okay. Bila kamu datang ke masjid, eh banyak hari ni. Kata 10 minit. So kita akan rehat sekejap, lepas tu kita sambung Tak tahulah habis ke tak kan. Tapi huh. tak apalah. Kalau tak habis tu, boleh baca sendiri kat rumah kan. Sebab ini bahasa Melayu. Okay. Bila kamu datang ke masjid, dap dapati ada salat jemaah, salatlah bersama mereka kerana ia akan jadi salat sunat untuk kamu. Ulanglah solat tu tak apa. Okey. Ni solat subuh ha. Solat subuh. Maksudnya solat subuh kan solat subuh ni tak lepas solat subuh kan tak ada solat kan. Tapi untuk ulang solat yang sama boleh. Ha? Solat sunat saja. Yang larang yang tak boleh solat selepas subuh tu solat sunat lain. Nak ulang solat tak apa. Ha, boleh lah. Ini solat subuh. Dia dah solat dah. Nabi kata pun solat sama kami sekali lagi. Jadi, sebahagian kata tak boleh. Kerana dia kata larangan Nabi clear. Tapi ni, dalil ni. Hadis ni. Okay? Baik. Di sisi mazhab syafi'i, apabila seseorang telah solat fardu bersendirian, kemudian dia melihat ada jemaah, maka sunat dia ulang. Solat, dengan solat jemaah tu lah. Ia umum kepada semua solat lima, lima waktu. Boleh ulang solat subuh, boleh ulang solat asar, boleh ulang solat maghrib. Sebahagian ulama dia dia kata, solat subuh tak boleh kerana ada larangan, tapi menyanggahi hadinlah. Solat asar tak boleh kerana ada larangan ulang solat lepas solat asar. Tapi hadis ni kira jadi dalil lah. Ada yang kata, kalau solat maghrib, boleh ulang. Tapi dengan syarat, jangan buat tiga lah, buat empat. Tapi semuanya menyanggahi hadis ni. Sebab dia kata mana ada solat selain daripada maghrib yang mana ada solat sunat tiga ni kata Bu, buatlah empat ulang balik solat tu tapi buat empat tapi sebenarnya tak perlu kerana dalil ni clear untuk ulang solat boleh baik itu kalau dia solat sendirilah nak ulang balik bila nampak jemaah tapi kalau dia dah memang solat berjemaah sama dia dah solat jemaah kali pertama dia datang balik masjid tengok ada jemaah jika seseorang telah mendirikan salat berjemaah pula, adakah dia masih digalakkan mengulangi secara berjemaah? Terdapat dua pendapat dalam mazhab syafi'i. Ha? Ada yang kata tak perlu ulang. Sebab kalau ulang pun buat benda sama je. Tapi pendapat yang tepat, boleh. Kerana Nabi sendiri kata, ala yatasaddaq, ala rajul yatasaddaq ala hadha. Tadi hadis tadi. Dia dah solat berjemaah dengan Nabi. Nabi kata, siapa nak bersedekah kat dia? Siapa nak bersedekah kat orang ni? Yang solat bersendirian ni, maksud boleh ulang. Sebab dah berjemaah lebih pertama, boleh berjemaah kali kedua. Dan itu dikira sebagai sedekah Bukankah bersedekah dapat pahala? Maka kita akan dapat pahala juga lah ha, okay. Ini saya dah hurai tadi dah Mazhab Ahmad, satu riwayat lah Mazat Ahmad kata Salat Maghrib kena buat empat Tapi pendapat ini menyanggahilah Okey. Adapun Maliki dia kata Boleh ulang semua salat kecuali Maghrib Sebab Maghrib ni tiga So tak ada salat sunat yang tiga tapi ini juga menyanggahi riwayat yang clear daripada Tirmizi dan juga hadis yang saya baca, yang kita bacakan tadi iaitu Nabi minta supaya dia ber, ber apa dia bersedekah kepada orang yang solat bersendirian. Baik. Imam hendaklah memastikan saf sempurna sebelum solat. Ini pun sunnah yang ditinggalkan. Sunnah yang dilupakan, yang sering dilupakan. Iaitu imam tengok saf. Nabi SAW disebut, Aqimus saf fi salah fa inna iqamati saf min jinsis, amin husni salah. Sempurnakan saf Luruskan saf Rapatkan saf Kerana ia adalah kesempurnaan salat Bahkan ada hadis yang kita akan tengok eh? Tengok muka surat Oh tak ada kat sini ke? Ada riwayat Nabi SAW memang tengok Rapat, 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 rapat. Nabi arahkan. Sunnah. Sebelum mula salat, tengok soft. Tengok. Ha. Rapat, rapat. Itu tak rapat lagi tu. Rapat, rapat. Kita tak berani nak buat kata kan. Makmum samsing pada imam ni. Eh. Imam, bila nak mula salat? Engkau dibayar elan untuk salat. Bukan untuk cek salat aku. Cik kan kena buat lah, kan? imam kena berani sikit mana ya UIA bagus masa saya buat master tu UIA, imam dia, kan masjid UIA kan persoalan dia check daripada tengah tu sampai ke ujung dia check Dapat, dapat, dapat. tapi sebab budak-budak tu pun kena faham kan kena rapat jadi dia dia ikut lah nanti solat akan datang pula, dia check belah sana pula tapi kita tak buat ya? tak buat ya? takut Kadang-kadang bukan kata imam, sama-sama makmum pun. Apa sikit pak Tengok. Panas, panas, panas. Aku dah lah panas ni, kau tambah panas aku lagi. <laughs> Sedangkan Nabi dalam hadis Nabi kata linu bi aidi ikhwanikum. Lembutlah kamu dengan tangan saudara kamu. Jadi kalau saudara kamu tarik kamu dalam dalam saf, masuk dalam saf bagi rapat. Lembutkanlah badan ikut. Ni kita sombong ni. Tak nak bagi rapat-rapat sangat. Saya pun tak tahu kenapa. Susah sangat orang Melayu ni nak betulkan saf. Bagi rapat. Salat yang rapat ni nikmat. Ukhurah. Kalau boleh tu bagi kaki tu bagi bagi kena antara kaki sebelah-sebelah. Kalau boleh. Dalam hadis Bukhari clear sebut. Sahabat rapatkan kaki antara kaki dengan kaki. Ni bila kita rapat kaki dia lari. Rapat lari. Lari. Tapi kalau dia lari itu, janganlah. Yang penting rapatnya lah. Nanti tak khusyuklah dia, ganggu lah kan. Baik. Sebab syaitan akan masuk di antara saf yang tidak rapat. Sebab tu dia kata, tengok muka surat 48 tu. Di sisi masjid syafiq ni disunatkan untuk imam menyuruh makmum meluruskan saf sebelum memulakan salat. Digalakkan seandainya masjid tu besar untuk imam menyuruh wakilnya atau orang lain untuk mengarahkan makmum sempurnakan saf dengan cara pergi periksa sampai hujung kalau sembahyang besar so. so imam panggil ni tolong tengok sebelah sini aku tengok sebelah sini so dia pun dapat timbang imam dia pergi kan dia pergi check seorang-seorang ha Macam mana? Tak faham? Ya, ada khilaf. Ada yang kata jari depan, ada yang kata tumit. Mazhab Syafi'i kata tumit. kau dah tak lurus lah. Tapi tu sikit je lah. Yang pentingnya bagi rapat. Sebenarnya perbezaan tumit dengan ujung jari ni sikit je lah. Tidaklah nampak sampai bengkok sangat. Tapi sebenarnya kalau tumit dia akan lurus. Okay? Baik. Yang dimaksudkan 49, yang dimaksudkan dengan menyempurnakan saf ialah memenuhkan saf yang hadapan sebelum dibuat saf baru. Ah ha, tu sempurna Sebelum sebelum nak mula saf baru, nak buat saf baru, penuhkan saf depan. Mungkin kita tak rasa kot duk saf depan ni dapat pahala. Kan Nabi kata kalau mereka tahu apa yang ada di saf depan ni dari sudut pahalanya, la kana Nabi kata. Akan past, mereka akan pasti buat undian. Buat ni. Sebab kita tak tak tahu pahala banyak duk saf depan ni. Eh? Tu yang kita pergi depan. Sila sila, sila. kan? Ha, dia tambah solat Jumaat kan. Tengok ke depan tu. malas nak pergi. Sebab apa? Saya dah letak dah telefon saya kat sini. Malas nak ambil. Sedangkan pahala depan tu banyak lagi. Pahala soft di depan banyak lagi. Imam hendaklah meringankan salat ni sunnah jugalah. Ya. Daripada Nabi SAW, Nabi kata, "Idza salla ahadukum lin-nas falyukhaffif, fa inna minhum ad-da'if was-saqim wal-kabir. Wa idza salla ahadukum li nafsihi falyutawwil ma Jadi, kalau solat sendirian tak apa panjang. Kalau dia solat sendiri solat panjang tak apa sendirian tapi kalau dia solat dengan orang lain pendekkan solat kerana di situ ada orang daif ada orang sakit ada orang yang tua okey uh, kalaulah dia mengimami satu satu kumpulan jemaah yang tahu menyukai solat dipanjangkan maka tak makruh kerana yang uh, illah ataupun punca dimakruhkan solat panjang ni menyusahkan orang tapi kalau kita tahu yang memang orang tak tak rasa berat, kita tahu kita kenal jemaah kita belakang ni memang semua nak solat panjang, so tak makruh dah. Tapi kalau bercampur-campur, maka hukum tu kembali balik. Masuk ada seorang yang kita tak tahu nak solat panjang ke pendek, kita jangan solat panjang lah Kerana solat panjang menyusahkan orang. Terutamanya kalau surau itu surau matruk, surau yang berada di tepi jalan tempat orang musafir, jangan panjang. Surau airport umpamanya. Orang nak pergi terbang, Kadang-kadang dia punya ikut imam Sampai dia terlepas kapal terbang Dan dia tak tahu Boleh mufarakah imam Dia tak tahu Macam mana nak buat ni Macam mana nak buat lagi kena beli tiket baru Dalam masa yang sama ha, Nyumpah imam tadi Celaka imam tu Yasin dia baca Wallahu ta'ala alam Kita sambung Kita rehat dulu Kita sambung kemudian insyaAllah Saya serahkan pada Tuan mengusi.